Susulan tiga maut dihempat kerangka bumbung di tapak pembinaan dekat Jalan Perusahaan Perai Pulau Pinang dalam kejadian kira-kira pukul 4.45 petang kemarin. Majlis Perbandaran Seremban Perai MPSP mengeluarkan notis memberhentikan kerja-kerja pembinaan di tapak terbabit. Yang di-Pertua MPSP Datuk Rozali Mahmud berkata, notis serta-merta itu dikeluarkan mengikut Seksyen 70-9-B Akta Jalan Parit dan Bangunan 1974 dan salinan turut diberi kepada pemaju serta Lembaga Jutera Malaysia. Katanya pihak bertanggungjawab perlu segera mengemukakan surat kemungkiran pembinaan yang dijalankan berkenaan struktur bangunan runtuh serta mengemukakan tindakan pemulihan yang diambil. Dalam tempoh itu, MPSP akan membuat pemantauan keadaan tapak, meminta maklum balas pihak bertanggungjawab untuk tindakan pembetulan kesalahan dan membuat laporan lengkap menerusi kerjasama Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan DOSH. Dalam kejadian petang kemarin, tiga pekerja membabitkan seorang warga tempatan dan dua warga asing maut selepas dihempap kerangka bumbung di tapak pembinaan sebuah gudang. Warga tempatan P. Kumar, 46 tahun dan lelaki Myanmar, Rofiq Khan, 32 tahun, maut di tempat kejadian sementara Amir Udin Abil Kasim, 20 tahun yang juga warga Myanmar, maut ketika menerima rawatan di Hospital Seberang Jaya. Manakala tiga warga asing yang cedera parah kini sedang menerima rawatan di hospital.